Wala, re. Re sila. Oo, re. Re sa ene. Tengok sikit, re. Bia. Babu tukang itu, re. Taji, no. Mandi suka nggak? Jepang dong. Jepang dong. Hah? Nanti. Di situ. Mak Edi. Ala. Ah, itu kanu. Malu nih, bum. Allah, bum. Oh, shoot aku dulu. Lay Sebinai. Hei. Aduh. Aduh. Oi. Oi. Alah. Hoi dia. Hei. Obo. Obo. Oh. Go. Oh, wo. Salo. Gitu. Di situ tenang gano dek kamu jangan keluar kot. Akali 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 keme keme kosong. Bapa ibu. Para guru. Kuda-kuda cep bang dulu. Ni mau suruh sembang. Go tu. Ha. Dah go. Sapi. Sapi.
Stop dia. Allah. Sila sila. Sila sila. Adam dia, Adam dia, Adam dia. Hai, mana mai? Mana mai dia? Mai mai dia. Lah mai, go say this lah. Dia nak mai. Tu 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 apa? Tu say this. Eh, yo. Berapa Abi yo, dah dengar apa sini? Alah. Alah, kata kau pindah, sedap kau. Baru ni, lambat aku ding. Eh, pergi kaki setiap sikit. Dah lagu se. Dah lagu se. Ziko lagu. Dah lagu. Allah.
Kejap ayo. Malu apa juga dek? Apa kita akan kita akan? Apa gila lu? Eh, lu. Tu ada malu. Dewa awak itu hati tau. Hati sikit kosong. Buat dah. Oh, mak dah. Mak dah ketat. Mak dah ketat ni lah. Dah lagu. Bola. Kenapa ya? Ya, cakap